Cara buat sejadah dalam blender. Okey. Bermula ambil gambar sejadah kat rumah korang. Lepas tu korang masukkan dalam komputer korang dan korang letak dekat satu folder, copy dia punya link, bagi kat blender. And then korang tekan shift A, image as planes. Kalau korang tak ada image as planes ni, korang kena turn on option tu dekat dalam preferences, user preferences. So kalau korang pergi preferences, and then korang pergi add-on ni, korang tulis image, and then korang boleh import yang ni lah. Okay, and then jangan lupa untuk save preference. Alright, then sekarang ni korang ada sejadah korang di top view. Okay, sekarang sejadah ni dia agak bright, so nanti kita kena adjust dalam Photoshop lah untuk dapatkan colour yang cantik. Okay, so sekarang apa nak buat, kita nak potong atau kita nak gerakkan ni, kita punya titik ni untuk match sejadah tu punya shape. Okay, tapi sebelum tu, lepas korang import ni, korang kena pergi dekat material properties, turun bawah, pergi kat setting, kat viewport display. Sebab kalau macam saya pakai cycles kan, tapi kalau korang pakai EV, tak pergi kat setting lah. Tak payah pergi kat bawah sangat lah, dia memang dah jumpa terus. So korang cari kat viewport display, korang tukar alpha blend ni kepada opaque. Sebab saya punya gambar ni tak ada alpha, so tak perlu lah. Okay, then apa korang nak buat? Korang tekan G 3 kali, select pergi edit mode, pilih satu point, tekan G 3 kali, then letakkan dia dekat tempat yang sepatutnya. Kalau korang nak bulu dia, korang letak kat bulu, kalau tak, korang letak kat sini je. Okay, ni pun sama, letak kat sini, letak kat sini. Nanti yang bab sengit-sengit tu kita akan fix kemudian. Pula letak kat sini. Okay, okay, kasi hilang terus lah putih dia. Alright, then apa nak buat sekarang ni, sejarah kita sengit-sengit kan. So untuk kita tegakkan, make sure korang tukar ni kepada vertex and then closest. And then korang boleh pilih satu point kat sini, tekan G, tekan X, and then hold control untuk snap dekat point yang ni. Yang ni pun sama, G, X, hold control, snap point sini. And then G, Y, hold control, snap sini. Dan sini pun G, Y, hold control, snap sini. Alright, so sekarang kita punya jadah ni dah rectangle lah. Okay, cuma kalau korang nak kuruskan sikit, korang boleh kuruskan sikit by scale je lah. Okay, so ni yang ni macam mana ni kan? Ha, so macam mana nak buat ni, salah satu cara patutnya korang akan ambil gambar sejarah ni straight betul-betul lah. Kalau macam ni, cerita dia, just buat macam ni je. Okay, jadi lah sejadah. Okay, tapi sekarang ni sejadah kita flat. Untuk dapatkan detail dia, apa kita boleh buat? Save dulu kat mana-mana yang sepatutnya korang save. Sejadah. Okay, then korang pergi kat shading. Okay, so sekarang ni sejadah korang ni, kita tengok material dia, tekan titik untuk pergi fokus kat material dia. And then apa kita nak buat, kita nak tambah bump mat. Oh, so sekarang macam ni, alpha saya tak perlukan, so saya boleh keluarkan je alpha daripada tempat alpha. And then apa kita nak buat, kita tekan shift A, ambil vector, bump, letak kat sini, normal, connect dekat normal. Okay, so kita akan tukarkan texture ni kepada black and white. So apa kita nak buat, kita akan pergi converter, color ramp letak kat sini, then color ni connect kepada factor ni. Okay, oops. Okay, so sekarang ni korang kena ada add-on node wrangler. Okay, make sure korang turn on node wrangler. So apa kita boleh buat, kita boleh tekan control shift left click kat sini untuk kita tengok black and white value dia. So kita tak nak hitam ni terlalu hitam dan putih terlalu putih. Ataupun kalau korang nak, kalau kita nak biar macam ni pun boleh. Ada lagi satu teknik, tapi tak apa, kita apa-apa hal kita nak adjust tu. Okay, macam ni, biarlah ada hitam dan putih saja. Kita pakai method yang satu lagi. So lepas korang buat macam ni, kita nak buat tekan shift A, pilih color, mix RGB, and then korang connect color RAM ni sebagai factor. Dan kalau tekan control shift left click kat sini, so kita akan, yang atas ni akan jadi 0.6, bawah ni akan jadi 0.4. Okay, so dia nampak ada different of height lah. And then kita akan connect ni kepada height. Dan korang tengok control shift left click kat sini, korang akan nampak yang korang punya sejadah sekarang dah ada detail. Sekarang ni sebab saya punya sejadah ni agak low res, so dia punya detail tak apa nampak. So make sure korang ambil gambar yang high res sikit dan kemas lah. Okay, so kita tengok kat dalam cycles.
kita pergi ni tutup scene world. Nampak tu dia ada timbul-timbul sikit ni tu lah. So macam tu lah cara nak buat sejadah ataupun cara nak buat carpet kan. Yang penting korang kena ada gambar yang high res sikit, ada nampak detail timbul-timbul tu, and then boleh pakai lah buat cara macam ni. Okay, itu sahaja daripada saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.